نستعينه <applause> ونستغفره <applause> ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد terima kasih kepada tuan majlis hadirin hadirat mukminin dan mukminat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala alhamdulillah kita dapat bersama pada pagi ini dan saya mohon maaf kerana saya terlewat lebih kurang dalam 3 minit tadi kerana saya sampai tadi saya minta pada penganjur untuk bagi saya air panas sikit sebab saya sakit tekak hari ni <tuh> mudah-mudahan boleh bertahan sampai habislah jadi kita nak bincang hari ni tentang uh, uh, kitab Ibn Qayyim al-Jauziyah yang ditulis oleh uh, sorry yang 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 mana dia menulis satu kitab yang sangat hebat bagi saya iaitu kitab Zadul Ma'ad. Yang mana kitab ini uh, merupakan di antara kitab yang terakhir yang ditulis oleh Ibn Qayyim Al-Jawziyah. Dan uh, kebetulan pula tesis saya memang berdasarkan, tesis PhD saya memang berdasarkan pada kitab ini. Cuma saya mengambil angle sirah uh, kerana kitab ini merupakan kitab sirah. Secara majoritinya kitab ini berbicara tentang sirah. Jadi insyaAllah kita akan cuba untuk berbicara sedikit berkenaan dengan kitab ini dan uh, di akhir nanti di slot yang terakhir nanti kita akan cuba nyatakan beberapa kritikan yang uh, saya dapati kita perlu untuk mengkritik dia nak tunjuk kita tak tak sok <laughs> sebab kadang-kadang orang bila tengok perleh kan perleh ni menurut Qayyim menurut Taymiyah ni menurut Taymiyah kata macam ni kita kata tak kita tidak setuju semua ada yang bagus kita ambil, ada yang tak bagus kita tak ambil. Yang salah kita tak ambil lah. Begitu juga dengan al-imam yang lebih besar daripada Ibn Qayyim, al-imam Syafi'i, Imam Abu Hanifah. Ada benda yang kita ambil dan ada benda yang kita tak ambil. Kerana mereka bukanlah Nabi. Mereka adalah insan yang berkhidmat untuk agama. Selain daripada mereka ramai lagi yang kita boleh ambil manfaat daripada mereka. Baik. Sebelum kita nak berbicara tentang Zadul Ma'ad, kita kena berkenalan dulu dengan Ibn Qayyim. Siapa dia Ibn Qayyim al jauziyah Nama Ibn Qayyim Ini saya letak dalam bahasa Arab sebab tesis saya bahasa Arab Nak terjemah makan masa lah <tuh> Tak apa, tuan-tuan tengok Nanti saya, saya terjemahkan Namanya nasab dan juga nisbahnya Nama dia Dia digelar Al-Imam Al-Quduha Al-Muhaqqiq Al-Hafidh Al-Usuli Al-Nahwi Syamsuddin Muhammad Ibn Abi Bakrin Ibn Ayyub Ibn Sa'ad Ibn Haris Az-Zurra'i Ad-Dimashqi az zurrai ad dimashqi Ibn Qayyim al-Jawziyah al-Hambali. Dia ini nama dia uh, Syamsuddin Muhammad bin Abi Bakar. Nama dia Muhammad bin Abi Bakar bin Ayyub bin Sa'ad bin Haris Az-Zurra'i. Ad-Dimashqi berasal daripada Dimashq, berasal daripada Damsyik, Syria. Ibn Qayyim al-Jawziyah al-Hambali bermazhab Hambali. Oleh kerana dia ni bukan hanya ulama' yang mempunyai kepakaran dalam hadis dia juga ada kepakaran dalam usuli dalam usul fiqh maka sebab itu dia digelar al usuli al hafiz ni maksud dia menghafal hadis al usuli maksudnya dia ulama usul fiqh kemudian al nahwi dia juga pakar dalam nahwu dia juga pakar dalam nahwu baik uh, Al-Dimashqi Ibn Qawli Ibn Al-Hambali Dia bermazak Hambali Ya, bukan wahabi dia hanbali wa kana mashhuran bi ibn qayyim al Jauziyah, 'inda ahli al-ilm dia digelar sebagai ibn qayyim al-jawziyah sebab betul-betul jangan salah sebut ibnu qayyim al-jawziyah bukan ibnul qayyim al-jawziyah kita boleh baca dengan dua cara kalau tak nak bubuh nama al-jawziyah kita namakan dia ibnul qayyim letak alif lam dekat qayyim tu kalau nak sambung kepada Al-Jawziyah, jangan bubuh alik lam dekat Qayyim. Ibnu Qayyim Al-Jawziyah. Dan Ibnu Qayyim Al-Jawziyah berbeza dengan Ibnu Al-Jawzi. Yang mana Ibnu Al-Jawzi, ulama kurun ke-6. Dia ada beza. So, kita jangan keliru. Sebab ada seorang ustaz, dia ceramah. Orang tanya dia pasal Ibnu Al-Jawzi mengatakan kisah Ha, Nabi yang nak dipukul oleh siapa tu? Yang nak dipukul oleh Mukasyah. Ha, sebelum dia meninggal kan? Kan kisah tu palsu. Kita kata Ibnul Jauzi kata palsu. Dia kata Ibnul Jauzi kata palsu. Ibnul Jauzi ni wahabi tuan-tuan. Dia silap tembak. Ibnul Jauzi ni bazhab dia Ash'ari. Akidah dia sudut akidah dia lebih cenderung kepada Ash'ari. Dia bukan Salafi. Dia bukan Hana, dia bukan Hanabila. Dia hambali pada fiqh. Dia tidak hambali pada aqidah. Jadi dia silap tembak. Dia kata, Ibnul al-Jawzi ni wahabi. Dia nak murid Ibn Taymiyah. Mana? Ibnul al-Jawzi ulama' kurung ke-6. Ibn Taymiyah ulama' kurung ke-8. 300 tahun lepas tu baru Ibn Taymiyah lahir. Kok mana dia boleh ngaji dengan Ibn Taymiyah? <laughs> Jadi kita jangan keliru. Saya nak, kita kenal betul-betul Ibn Qayyim ni. Dan Kenapa dia digelar Ibnu Qayyim? Kerana ayah dia ni kana qayyiman 'ala al-madrasatil jauziyah. Kerana ayah dia merupakan pengetua di satu sekolah yang nama sekolah tu Al-Jauziyah. Maka sebab tu ayah dia digelar qayyim. Mudir. Maka dia digelar Ibnu Qayyim al-Jauziyah, anak kepada mudir sekolah Jauziyah. Nama dia Muhammad bin Abi Bakar. Baik. Ay Sayyiduha wa huwa ahsanul madaris bi limash iaitu ketua, iaitu mudir di sekolah Jauziyah yang merupakan sekolah terbaik di Damsyik pada masa itu. Wa kunyatuhu Abu Abdullah. Gelaran dia Abu Abdullah. Okey. Amma Zura'i yang dinamakan Zura'i kat sini kan kita kata Zura'i. Zura'i ni adalah nisbah kepada Zura' yang merupakan kampung di kawasan Dimashq. Dalam kawasan Dimashq ni ada kampung nama dia Zura' wa kana yusamma bi zura nama kampung tu asalnya zura orang yang berasal daripada sana digelar zurai kenapa tak gelar zuri dia macam susah sikit nak sebut zuri bagi orang Arab mungkin nak bezakan dengan yang lain macam ar-razi tuan-tuan biasa dengar al Fakhru razi nama al Fakhru razi biasa dengar kan ar-razi ni diambil pada mana Ramai ulama-ulama kita digelar Ar-Razi, Abu Humaid ibn Humaid Ar-Razi, Al-Fakhru Razi, Abu Hatim Ar-Razi, Ibn uh, Ibn Abi Hatim Ar-Razi, Abu Zur'ah Ar-Razi. Ar-Razi ini berasal daripada mana? Ar-Razi ini berasal daripada Rai. Dia berasal daripada Khurasan, belah-belah Iran oh. Ada satu kawasan nama dia Rai. Rai ni satu bandar di Khurasan, mana-mana orang yang datang daripada Rai akan digelar Ar-Razi. Kenapa tak disebut Ar-Rai? Susah nak sebut ar-rayi, nak beza dengan bandar tu. Nak beza, bandar tu nama raya dah. Serupa so, macam mar al-maru. Siapa yang berasal daripada maru, dinamakan marwazi. Jadi, zai tu tambahan. Ha? Zai tu tambahan. Baik. Kelahiran dia, sepakat ahli sejarah mengatakan Imam Ibn Qayyim dilahirkan pada tahun 691. 691 Safadi dan Suyuti mengatakan dia lahir pada 17 Safar tahun 691 di akhir kurun ke-7 di akhir kurun ke-7 dia lahir baik guru-guru dia guru-guru dia banyak lah bukan Ibn Taymiyah saja so kita tengok guru dia siapa di antara ni banyak lagi tapi saya sebut yang masyhur lah Guru dia yang masyhur adalah Ahmad bin Abdul Rahi, Ahmad bin Abdul Rahman bin Abdul Munim bin Ni'mah bin Sultan Al-Nabilisi. yang merupakan mempunyai kepakaran dalam mentafsirkan mimpi dan di, dan menulis kitab yang bernama Al-Badrul Munir yang merupakan alim dalam mazhab Hambali maka sebab tu dia mazhab Hambali kerana guru dia Hambali. Baik. Itu yang pertama guru Yang kedua, Muhammad bin Abdul Rahim bin Muhammad Safiyuddin Al-Shafi'i. Al-Mashhur bin Safi Al-Hindi. Dia ada seorang lagi guru yang bermadhab syafi'i. Maka sebab itu kalau kita baca Zadul Ma'ad, kita akan tengok Ibn Qayyim Al-Jawziyah. Dia bukan hanya mengetahui selok-belok mazhab Hanbali. Dia juga bawa pandangan-pandangan dalam mazhab syafi'i. Dia juga bawa pandangan-pandangan daripada mazhab selain daripada Hanbali menunjukkan Ibn Qayyim ni satu orang yang yang tidak terikat dengan satu mazhab semata-mata. Ya, banyak pandangan dia selari dengan Hanbali. Tetapi ada pandangan-pandangan dia yang sedikit berbeza dengan Hanbali. Kerana dia ada guru yang bermazhab syafi'i. Kita je yang hak kan ni. Jangan, kita mesti syafi'i je. Selain daripada syafi'i, nanti orang keliru. Tak, kita seorang je keliru. Orang lain okey tradisi ulama dulu belajar dengan guru daripada berlainan mazhab. Maka sebab itu, orang zaman dulu dia bila khilaf, dia terbuka. Boleh bincang. Kita oleh kerana belajar satu guru, nampak benda pelik sikit, sesak ni. Terutama perleh lah kan, kesian orang perleh. Sebab dia lain sikit dia kata. Tapi tak apa tuan-tuan, yang penting kita berpegang dengan dengan sumber yang benar. Selagi mana kita dalam daerah ahli sunnah. Saya setakat ni perleh paling paling harmoni lah. Alhamdulillah, perlis antara paling harmoni. Saya JK Fatua boleh? Jadi bila kita bincang, Alhamdulillah, kita terbuka, berbeza pendapat. Sebab baru ni kami ada majlis Fatua, baru ni, mesyuarat Fatua. Dengan mufti saya bentang paper. Ada dua tiga orang ahli majlis Fatua tak setuju, kita bincang sungguh-sungguh. Walaupun dia berumur pada saya. Bincang, dia tak setuju dengan pendapat saya. Saya bagi tahu, saya bagi alasan saya. Tapi bila keluar daripada mesyuarat, okey. Boleh minum sekali, peluk-peluk, boleh makan sekali. Ha, tak adalah sampai keluar mesyuarat gaduh-gaduh. Tak ada. Tak berlaku di perleh macam tu. Alhamdulillah. Masuk perleh terbuka dari sudut tu. Baik. Kemudian yang ketiga, Isa bin Abdul Rahman bin Ma'ali bin Ahmad al Yang mana dia ni kata Ibn Hajar, Wa kana ummiyan ba'idal faham ala jawdatin fih, wa sabara ala talabah wa aq'ada bi'akharah. Sami'al Ibn Qayyim al-Hadis minhu. Dia ni tak boleh membaca. Dia ni guru yang tak boleh membaca tapi dia ada hadis. Maka ibnu Qayyim mendengar hadis daripada dia ni. Baik. Abu Bakar bin Ahmad bin Abdul Daim bin Ni'mah al-Nablisi al-Asal salihi Dia ni Ibn Hajar kata, Ibn Hajar komen. Dia, dia kata, Wa haddasa qadiman fi zamani abihi wa asha ba'da zalika dahran tawilan. Wa tafarrada bi'iddati aj bi ajza' min awalihi wa kana zahimmatin wa jalalatin wa fahmin. Walau ibadah wa ahkam wa sara musnad dahrihi. Maksudnya dia ni pun guru hadis Ibn Qayyim Yang mempunyai hadis yang banyak Yang tak ada pada orang zaman sebelum dia Maka Ibn Qayyim pergi jumpa dia ambil hadis Maksudnya ada sanat lah Ibn Qayyim ni Dia ada sanat Baik Kemudian daripada tu Taqiyuddin Ahmad bin Abdul Halim bin Taimiyah Al-Harrani Ni guru Ibn Qayyim Yang dia sangat rapat Apa kata Ibn Hajar Kata Ibn ah, Sorry kata Ibn Katsir ولما عاد الشيخ تقي الدين ابن تيميه من الديار المصريه في سنه 1170 لازمه الى ان مات الشيخ فاخذ عنه علما جمما مع ما سالف له من الاشتغال maksud dia kata bila ibn taimiyah balik pada mesir pada tahun 712 ibn qayyim melazimi ibn taimiyah dan mengambil ilmu ibn taimiyah dengan banyak sehingga kan kata al-syaukani wa ghalaba alayhi hubb taymiyah hatta kana la yakhruj an shay' min akhwalihi bal yantasir lahu fi jami' dhalik wa huwa alladhi nashara 'ilmahu bima sannafahu min at al-hasanah al-maqbulah kata al-imam ash-shawkani ibn qayyim ketika mana bertemu dengan ibn taymiyah dan belajar dengan ibn taymiyah rasa cinta kepada ibn taymiyah telah melangkawi jiwa dia memenuhi jiwa dia sehingga kan kata Imam Syaukani dia tak keluar sedikit pun daripada pandangan Ibn Taymiyah bahkan kata para ulama seperti Ibn Hajar dia kata Ibn Qayyim ni macam fotokopi ya daripada Ibn Taymiyah macam fotokopi daripada Ibn Taymiyah ha? sehingga dia kata dalam tulisan-tulisan dia dialah yang menyebarkan ilmu-ilmu Ibn Taymiyah Ibn Qayyim ni banyak kita agak Ha, tapi sebenarnya berdasarkan kajian saya Adalah beberapa pandangan Yang Ibn Qayyim tak sama pendapat dengan Syekh dia Ada Siapa yang baca Zadul Ma'at Dia akan tengok sebenarnya ada perbezaan Sebenarnya ada perbezaan ha, Tapi yang disebut ni maksudnya Secara umumnya begitulah Dia sayang kat guru dia Ibn Taymiyah Ha? Baik Anak murid Ibn Qayyim Tentuan seorang tokoh yang hebat Seorang tokoh yang hebat dia ber, dia akan dia akan belajar daripada orang-orang yang hebat dia akan melahirkan anak murid yang hebat. Kalau seorang tokoh yang hebat dikatakan hebat tapi anak murid dia asyik maki orang je tak hebat tau. Anak murid dia kata hebat tak diiktiraf oleh kawan dan lawan. Kalau kita tengok ada orang kondonya bubuh nama dia tuan guru tapi anak murid yang mengajikan dia semua dok maki oranglah orang tu sesat, orang ni kapi, orang tu sesat, orang ni kapi. Semua anak murid yang mengaji dengan dia akhlak buruk. Maka dia tak hebat. Ibn Qayyim dia ada anak murid yang hebat-hebat. Hebat. Tengok. Dia, anak murid antara anak murid Ibn Qayyim. Muhammad bin Ahmad bin Abdul Hadi. Ini juga bermazak Hanbali. Kata Ibn Kathir tentang anak murid Ibn, uh, Ibn Qayyim ni. Kana hafizan alamatan al naqidan hasala minal ulum ma la yablughu syuyukhul kibar. Ibn Abdul Hadi ni dia bermazhab Hambali. Ibn Kasir mazhab apa tuan-tuan? Asy-Syafi'i. Tapi Ibn Kasir masa bercerita tentang Ibn Abdul Hadi, dia kata apa? Dia ni hafiz, alim, naqid. Naqid ni pengkritik, pengkritik hadis yang mana memperolehi daripada ilmu yang mana syuyukhul kibar tidak dapat miliki. Maksudnya Ulama-ulama besar zaman tu tak dapat miliki Tapi ada ke Ibn Abdul Hadi Maksudnya dia anak murid Ibn Qayyim pun hebat Wa bara'a fil funun Maksudnya dia hebat dalam ilmu dalam cabang-cabang ilmu Wa kana jabalan fil ilal wa turuq wal rijal Dia ni jabal, dia kukuh macam bukit Duk mana orang nampak bukit ni? <laughs> dalam ilal, dalam ilmu ilal hadis dalam ilmu rijal dan dalam sanak-sanak hadis. Wa hasan al-faham jiddan sahih al Maka dia, pemahaman dia bagus, akal dia bagus. Baik. Yang kedua, Ibrahim bin Muhammad bin Abi Bakar bin Ayyub bin Qayyim. Kata Az-Zahabi, Tafakkaha bi-abihi wa syaraka fil-arabiyah. Anak kepada Ibn Qayyim pun alim dalam dalam bahasa. Iaitu Ibrahim ni. Ibrahim ni anak dia. Anak Ibn Qayyim merupakan anak murid dia juga. Yang kedua, yang ketiga, Imaduddin Abdul Fida, Abdul uh, Fida Ismail bin Umar bin Kathir Al Basrawi Al Dimashqi. Ni siapa dia? Ibn Kathir. Juga anak murid kepada Ibn Qayyim Al Jauziyah. So, Ibn Qayyim dengan Ibn Kathir ni sebenarnya seperguruan. Dua-dua belajar dengan Ibn Taimiyah. Tapi dalam masa yang sama, Ibn Kathir juga anak murid Ibn Qayyim. Maksudnya mengaji dengan Ibn Taymiyah sama-sama, tapi ada ilmu-ilmu yang diambil daripada Ibn Qayyim. Ha, okay. Zainuddin Abdul Faraj Abdul Rahman bin Ahmad bin Rajab Ad-Dimashqi Al-Hambali. Tuan-tuan biasa dengar nama Ibn Rajab Al-Hambali? Ibn Rajab Al-Hambali ni satu orang ulama yang hebat. Dia anak murid kepada Ibn Qayyim. Dia ada tulis kitab yang banyak. Antaranya Syarah Ilal Tirmidhi satu kitab yang baik dalam hadis penuntut hadis kena baca wajib baca syarah ilal tirmizi dia ada tulis kitab nama dia Fathul Bari Ibn Rajab ada tulis kitab Fathul Bari tapi Fathul Bari yang dia tulis tu tak lengkap zaman ni cuma sekadar yang ada kalau kita tengok tulisan yang kekal daripada Fathul Bari yang dicetak hari ni saya tengok saya baca dan ramai juga ilmuan-ilmuan bila membaca dia kata Fathul Bari Ibn Rajab lebih baik daripada dari sudut hadis daripada Fathul Bari karya Ibn Hajar. Tapi oleh kerana Ibn Hajar punya Fathul Bari tu lengkap, maka sebab tu Ibn Hajar punya Fathul Bari lebih lebih glamour lah. Tapi kalau nak sudut hadis bila kita tengok Fathul Bari Ibn Rajab sebenarnya lebih lebih terkedepan dari sudut membicarakan tentang ilmu-ilmu hadis. Ini Ibn Rajab. Baik. Syamsuddin Muhammad bin Abdul Qadir bin Uthman bin Abdul Rahman bin Abdul Ma'in bin Ni'mah al-Nablusi ini juga anak murid dia yang mempunyai ilmam dalam hadis kata Ibn Hajar dan yang terakhir ni tak saya tak masukkan di sini saya mungkin tertinggal di sini uh, Az-Zahabi saya ada tulis Az-Zahabi tadi oh, tak ada tulis kat sini Az-Zahabi baik kita tengok pujian ulama apa ulama puji Ibn Qayyim ni walaupun dulu ada satu orang dia tulis dalam paper dia kata Ibn Qayyim ni sesat Ibn Qayyim ni kafir Ibn Qayyim ni ambil akidah daripada akidah Yahudi kita tengok apa ulama kita puji tentang Ibn Qayyim kata Ibn Rajab Ibn Rajab Al-Hambali ni kira ulama ulung jugalah nak murid dia dia kata apa dia kata wa kana arifan bit la fi ibn qayyim pakar dalam tafsir tak boleh nak di challenge tak boleh nak ditandingi di zaman dia lah wa bi usuluddin juga dalam usuluddin pakar dalam usuluddin wa ilaihi fihi mal muntaha Maksudnya dia Ibn Qayyim dalam ilmu tafsir, dalam ilmu usuluddin, dia berada di batas yang terakhir. Maksudnya dia hebat sangat lah. Tak ada lagi dah point lepas pada tu. Checkpoint dah habis dah. Ibn Qayyim. Wal hadis wa ma'anihi wa fiqhi. Juga pakar dalam hadis dan makna-makna hadis dan fikah-fikah hadis. Wa daqa'iqil istimbati minhu. Dia juga pakar dalam nak mengambil hukum daripada hadis kata dia kata anak murid dia la yul fi thalik. orang lain tak boleh kejar dia dia terkedepan zaman dia Wabi, wabil fiqh wa usuli wa bil pakar dalam fiqh pakar dalam usul fiqh pakar dalam bahasa walahul fiha yadutula dia mempunyai kepakaran dalam ilmu-ilmu ni mempunyai tangan yang panjang dalam ilmu ni tangan panjang kalau dalam bahasa Melayu apa Curi. tangan panjang dalam bahasa Arab maksud dia pakarlah Baik. Wa ta'allama al-kalam wal nahw wal ghayr wa ghayr dhalik. Dia mempelajari kalam, mempelajari bahasa Arab. Mempelajari sastra Arab, mempelajari nahu dan selain daripada dia. Wa kana 'aliman bi ilmi suluk. Dia alim dalam ilmu tasawuf. Tapi tasawuf yang sunnahlah. Bukan tasawuf yang merepek bukan tasawuf yang merepek tu tasawuf yang sunnah wa kana aliman bisuluk bi ilmi suluk wa kalam ahli tasawuf mempunyai kepakaran dalam kalam-kalam orang-orang tasawuf wa isyaratihim dan isyarat-isyarat orang tasawuf wa daqaiqihim dan pandangan-pandangan halus orang tasawuf nanti kita buat seminar Ibn Qayyim dan tasawuf Ibn Qayyim dia tulis kitab Madari Yusalikin banyak kitab-kitab tasawuf dia yang kita tengok tasawuf di sisi Ibn Qayyim kita tak tolak tasawuf. Tapi kita tolak kemerepekkan tasawuf. <laughs> Okey. Kata Ibn Kasir. Ibn Kasir ni tafsir digunakan di Malaysia. Dia kata apa? Bar'a fi ulumin muta'adidatin la siya ma'ilma tafsir wal hadis wal aslain. Dia kata dia pakar dalam ilmu yang banyak. Terutamanya ilmu tafsir, ilmu hadis dan ilmu aslain. Aslain ni usuluddin dan usul fiqh. Baik. Kata Al-Imam Syaukani, kana mutaqayyidan bil adillati sahihah ibn qayyim ini terikat dengan dalil yang sahih mu'jaban bil amali biha dia takjub untuk beramal dengan hadis yang sahih ghaira mu'awwilin 'ala ar-ra'i dia tak suka sangat pakai pakai qiyas macam hanafi jadi kalau tengok Ibn Qayyim dia tak berapa gemar dengan pandangan-pandangan mazhab Hanafi sebab Hanafi banyak guna qiyas dia di hambali hambali sikit guna qiyas guna qiyas tapi sikit tidak seluas mazhab hanafi dia kata sadi'an bil haq la yuhabi fihi ahada wa ni'matil jur'ah dia kata dia ini sadi'an bil haq sentiasa mempertahankan kebenaran la yuhabi fihi ahada tak bias bukan kerana orang tu hambali aku mesti puji dia Tak kadang-kadang dia berbeza dengan hambali dalam satu-satu masalah Walaupun mazhab hambali fatwa macam tu, dia kata dalil yang sahih tak macam tu, dia akan ambil pandangan yang lain. Dia akan ambil pandangan yang berbeza. Wa ni'matil jur'ah dia kata. Kata Syaukani, alangkah hebatnya keberanian ini. Nak cari orang berani bukan senang. Ramai orang mengaji agama tuan-tuan. Tapi yang cakap berapa orang? Yang cakap tentang kebenaran berapa orang? Tak ramai. Sebab apa? Sebab dok mikir. Dok mikir reputasi, dok mikir ceramah, satgi kena sekat pula. Kan? Sebab boleh tak ada band-band kan? Tak semua orang yang berani. Tapi Alhamdulillah, kalau kita tu berani, Allah Ta'ala bagi kita sedikit keberanian nak cakap benda yang benar, maka kita, nama kita akan ditulis dengan tinta emas. Hmm? Orang main pelisif-pelisif ni, sejarah tak akan ingat dah. Mana-mana sejarah pun, dia akan tulis tentang orang yang berani mempertahankan prinsip. Yang mana jadi macam lalang tu sejarah tak akan kenal dan dia tak akan dikaji pun. Hamka masa zaman hidup kena sekat. Tapi hari ni orang kaji pasal Hamka, baru banyak thesis ditulis pasal Hamka. Thesis master, thesis PhD, orang kaji pasal tafsir Al-Azhar. Yang yang band dia. Ada orang kaji. Wallahu alam tak pernah saya tengok orang kaji. Ha, baik. Dan dia mati pada tahun 751 Hijrah. Ha, dia meninggal dunia pada tahun 751 Hijrah. Baik. Itu sedikit pasal Ibn Qayyim lah. Saya nak bagi tuan-tuan kenal dengan Ibn Qayyim dulu dari sudut biografi dia. Nanti sebelum kita bincang pemikiran dia, saya nak bagi tuan-tuan kenal dulu. Ni kita berhenti ke apa? 10.45 eh? Oh, mana untuk pengenalan ni sejam lah. Ha, Okey, cukup lah tu. Baik. Nak bagi kenal dulu dengan kitab Zadul Ma'at. Ha. Saya, saya tak tahu kamera ni ambil muka saya. Kan ambil slide? Ambil slide. Kalau ambil slide boleh... Saya boleh jalan-jalan lah -jalan, kan? Haa, okey. Sebab kalau saya duduk... Setempat saya duduk kat situ... Tuan-tuan pun -tuan Saya pun gantuk. Okey. Pengenalan kepada kitab Zadul Ma'an. Zadul Ma'an ni nama... Apa maksud tuan-tuan? Bekalan... ha? Hmm. Huh? Bekalan hari yang dijanjikan. Maksud bekalan akhirat. Haa, bekalan akhirat. Jadi... Zadul Ma'ad ni dia ada banyak nama. Of course lah nama yang terkenal dia Zadul Ma'ad lah. Baik. Cuma berdasarkan kajian saya bila saya semak dalam kitab-kitab ulama yang datang selepas pada Ibn Qayyim masa mereka menukil menukilkan pandangan Ibn Qayyim daripada kitab Zadul Ma'ad. Mereka menamakan kitab Ibn Qayyim Zadul Ma'ad ni dengan pelbagai nama. Ulama yang datang lepas pada Ibn Qayyim. Nama yang terkenal memang Zadul Ma'ad. Cuma nanti bila kita baca Ibn Hajar, kita baca Fathul Bari dalam kitab dia. sorry, kita baca Ibn Hajar dalam kitab dia Fathul Bari. Kita akan dapati bila Ibn Hajar menukil pandangan Ibn Qayyim. Dia tak sebut kitab, nama kitab Zadul Ma'ad. Dia bubuh nama lain. So sebab tu kita jangan ingat, oh ini kitab lain kot. Tak, kitab yang sama cuma namanya berbeza. Tengok. وَقَدْ أَتْلَقَ الْعُلَمَاءُ الَّذِينَ جَاءُ بَعْدَ إِبْنَ قَيِّمْ عَلَى هَذَا الْكِتَابِ عِدَّةَ أَسْمَاءَ wahiyya ma yali. Ulama meletakkan ulama yang datang kemudian daripada Ibn Qayyim meletakkan beberapa nama kepada kitab Zadul Ma'ad ini. Ketika ketika mana mereka menukilkan pandangan Ibn Qayyim. Yang pertama Zadul Ma'ad fi khairi hadi ah, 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 khairi ibad Ini yang paling masyhurah. Zadul Ma'ad fi hadi khairi al-ibad. Bekalan akhirat dalam membicarakan petunjuk sebaik-baik makhluk, sebaik-baik hamba iaitu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, qad samahu Ibnu Hajar was-Sakhawi al-Hadiyan Nabawi. Ibn Qayyim, eh, sorry, Ibn Hajar dan juga As-Sakhawi ketika mana mereka menukilkan daripada Ibn Qayyim, mereka kata wa qala Ibnul Qayyim fil Hadiy an-Nabawi. Ibn Qayyim berkata dalam kitabnya Hadiy nabawi So kita tahu lah bila sebut hadis Nabawi di sisi Ibn Qayyim maksudnya kitab yang sama iaitu Zad Zadul Ma'ad. Baik. Wasamahu Ibn Hajar hadi ahyana ikhtisaran. Dalam kitab Fathul Bari kan kadang dia kata wa qala Ibn Qayyim fil hadi. Kadang-kadang dia sebut hadis Nabawi, kadang-kadang dia -kadang hadi. Sama kitab yang sama iaitu Zadul Ma'ad. Dan Haji Khalifah dia panggil kitab Ibn Qayyim ni Hadiyus Sawi hadius sawi uh, sawi ni maksudnya uh, petunjuk yang seimbang petunjuk yang seimbang iaitu petunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam baik apa tujuan Ibn Qayyim menulis kitab Zadul Ma'ad? So, kita dah tahu nama kitab Zadul Ma'ad itu ada pelbagai di sisi para ulama. Ada yang panggil Zadul Ma'ad, ada yang panggil Hadiun Nabawi, ada yang panggil, Hadi, ada yang panggil Hadi, ada yang panggil Hadius Sawi. Jadi kita nak tahulah dari segi tajuk tu nampak macam nak bicarakan tentang nak bicarakan tentang petunjuk nabi. Tapi petunjuk nabi ni ada banyak. Aqidah pun petunjuk nabi. Fiqh pun petunjuk nabi. Apa kata Ibn Qayyim? Saya katakan di sini wa tadaha min khilal an-nazar fi unwan al-kitab wa huwa zadul ma'ad fi hadi khair al-ibad anna hadaf Ibn al-Qayyim min ta'lif ta hada al-kitab huwa bayanu hadi al-mustafa sallallahu alaihi wasallam fil hayatil yaumiyah nampak jelas daripada tajuk tu macam ibn qayyim nak berbicara tentang tata cara kehidupan nabi seharian nabi ini bermula daripada dia mulakan hari sampai akhir bermula daripada dia jadi nabi sampai akhir apa cara hidup nabi ah tu yang dia nak tu yang dia nak bicarakan Maka sebab itu dia kata waqad saraha ibnu qayyim hadafahu min ta'lifih qailan ibnu qayyim sendiri menjelaskan dalam kitab dia zadul ma'ad dia kata apa wa laisa maqsuduna illa dhikru illa dhikra hadihi sallallahu alaihi wasallam tidaklah tujuan kami melainkan untuk menyebut petunjuk nabi sallallahu alaihi wasallam allazi kana yaf'aluhu yang mana Nabi buat untuk diri dia. Fa innahu ayafahu huwa fa innahu qiblatul qasd wa ilaihi tawajjuh fi hadzal kitab. Dia kata dia nak bicarakan tentang perbuatan Nabi hari se sehari-hari. Kerana itulah qiblatul qasd, itulah qiblat tujuan. Dan itulah motif penulisan ini. Wa alaihi madaru taftishi wa talab. Inilah dia kata pusat ataupun kita kata center madar ni pusat at-tafsir at-taftish at wa talab perbincangan kita dia kata itulah pusat perbincangan dalam kitab ni wa hadha shay ini satu perkara wal jaiz allazi la yunkiru fi, la yunkaru fi'luhu wa tarkuhu shay tapi dia kata kita juga akan bincang perkara yang boleh yang perkara boleh yang tidak diingkari bila kita buat dan bila kita tinggal فَنَحْنُ لَمْ نَتَعَرَدْ فِي هَذَا الْكِتَابِ لِمَا يَجُوسْ وَلِمَا لَا يَجُوسْ Tapi Ibn Qayyim beritahu siap-siap dalam muqadimah. Dia kata kita tak akan bicarakan dalam kitab ni sesuatu yang boleh dan sesuatu yang tak boleh. Wa inna ma maqsuduna fi hadiyun nabi SAW alaihi wasallam alladhi kana yakhtaruhu li nafsihi fa innahu akmalul hadi wa afdaluhu Dia kata kami bukan nak bincang Ibn Qayyim bukan nak bincang dalam kitab ni benda boleh benda tak boleh dia bukan nak tulis Zadul Ma'ad ni untuk kitab fiqah. Bukan. Kitab fiqah pergi cari kitab lain. Ibn Qayyim ada kitab Tahzir Bulsunan. Yang tu kitab fiqah. Mensyarahkan hadis Abu Daud. Yang tu kitab fiqah. Harus, haram, makruh. Tapi kitab Zadul Ma'ad, dia kata aku nak bincang tentang apa yang Nabi buat dalam hidup dia. Kenapa dia nak bincang yang tu? Kerana Nabi pilih untuk diri dia. Kerana apa yang Nabi pilih untuk diri dia Itulah sebaik-baik itu petunjuk Dan itulah paling afdal petunjuk Itulah cara hidup yang terbaik Apa yang Nabi buat Kita carilah mana-mana orang Melayu Kadang-kadang bila kita sebut benda ni Nabi tak buat Dia kata apa salahnya Benda baik Kita tanya dia Yang ni Nabi buat, yang ni Nabi tak buat Mana paling baik Mana paling baik Tanya dia soalan tu Dia akan kata Yang Nabi buatlah yang baik Yang terbaik So kenapa tak buat yang Nabi buat? Kenapa pilih benda yang Nabi tak buat? Yang mana nak benda yang Nabi tak buat belum tentu baik. Melayu je kata baik. Nabi belum tentu kata baik. Maka sebab itu Ibn Qayyim kata, aku nak bicara dalam ni. Bukan aku nak bicara benda boleh, benda tak boleh. Mungkin Nabi buat satu benda, tapi kita boleh pilih yang lain. Terutama dalam masalah dunia. Tapi kita tak boleh kata benda yang Nabi pilih untuk diri dia tak baik. Confirm baik kerana Nabi pilih untuk diri dia. Dan selagi mana tidak ada halangan luaran yang kata itu khas untuk Nabi. Kalau itu khas untuk Nabi, kita tak boleh buat apa lah. Nabi kahwin, Nabi kahwin lebih pada empat. Lepas ni semua keluar dari hotel ni kahwin lebih pada empat. Oh, you know? Pasal apa? Nabi pilih untuk diri dia. Tak, Dia tu, itu khususiat Nabi. Itu khas untuk Nabi. Yang kita bincang ni yang bukan khas untuk Nabi. Yang umat boleh ikut. Baik. Waktu penulisan Zadul Ma'ad. Waktu bila dia tulis Zadul Ma'ad ni? Ibn Qayyim dia tak sebut bila dia tulis. So kita nak bincang dua aspek. Yang pertama waktu bila dia tulis dalam hidup dia dan keadaan dia tulis tu macam mana? Wallahu a'lam. Ibn Qayyim tidak menjelaskan bila dia tulis kitab ni. Tapi berdasarkan kepada penelitian saya bila saya baca kitab Zadul Ma'ad ni sampai habis, Zadul Ma'at ni 5 jilid Cuma cetakan yang terbaru Dia masukkan sekali dengan indeks Jadi 6 jilid Bila saya baca kitab Zadul Ma'at ni sampai habis Saya dapati Ibn Qayyim menulis kitab Zadul Ma'at Di akhir-akhir hayat dia Bukan di akhir hayat tu dekat nak matilah dah Maksudnya selepas ilmu dia ranum Kerana dalam kitab Zadul Ma'at ni banyak yang dia nukil dia kata saya telah menyebut kitab uh, perkara ini dalam kitab Tahzib Sunan pergi tengok so maksudnya Tahzib Sunan ditulis sebelum daripada Zadul Ma'ad jadi maksudnya kitab Zadul Ma'ad ni ditulis selepas ilmu dia ranum maksudnya setelah dia dia jadi hebat buktinya apa? buktinya keadaan dia menulis kitab Zadul Ma'ad yang lima jilid ni waktu dia musafir nak pergi haji tengok apa dia kata ditulis dalam awal-awal dalam Zadul Ma'ad dia kata wahazihi kalimatun yasirah la yastaghni an ma'rifatiha man lahu adna himmatin ila ma'rifati nabiyihi wa siratihi wa hadihi iqtadha al khatir al maqdud ala ujarihi wa bujarihi ma'al ma'al bida'atil ma bi ma bi musjah allati la tanfatiha laha abwab as-sadad wa la yatanafasu fiha al-mutanafisun ma'a ta'liqiha fi hal safar lal iqamah dia kata inilah sedikit kalimah untuk membicarakan tentang petunjuk nabi yang mana orang yang mana yang terlintas di fikiranku dalam keadaan aku punya rujukan yang sangat terhad kerana aku dalam keadaan bermusafir tuan-tuan Musafir pergi haji lima jilid bila balik. Kita pergi haji berapa jilid? Tuan-tuan, kita pergi haji berapa jilid? Tak tahu. Tak keluar jilid-jilid. Ibn Qayyim pergi haji lima jilid. Dia bawa balik kitab. Dan siapa yang tengok kitab Zadul Ma'ad. Ibn Qayyim masa dia menulis. Dia bawa riwayat-riwayat sirah. Bukan riwayat yang masyhur tuan-tuan. Kadang, kadang riwayat yang kita jarang dengar daripada rujukan-rujukan yang kita jarang dengar. Dia bawa dengan sanad dan lafaznya sama seperti mana rujukan asal. Saya bila buat tesis, saya kaji macam mana dia interaksi dengan riwayat sirah. Jadi bila dia bawa satu riwayat sirah yang panjang dengan sanad, saya pergi cek kitab asal. Kebanyakannya betul. Nanti kita akan pergi pada kritikan di sesi yang last ada silap. Tapi tak banyak silap Ada silap tapi tak banyak Kira okey lah tu Maksudnya dalam keadaan kitab yang tak ada Rujukan yang terhad Tulis dalam musafir Tengah penat naik unta Dia tulis satu kitab yang sangat hebat Dia nukil hadis dan riwayat Daripada kitab-kitab yang rare Boleh betul lafaznya Hebat lah Kira okay, hebat lah Okey Baik Dia tulis lagi وقد أشبعنا هذا المعنى أي معنى لفظ محمد في كتاب الصلاة والسلام عليه صلى الله عليه وسلم وإنما ذكرنا ها هنا كلمات يسيرة اقتضتها حال السفر حال المسافر وتشتت قلبه وتفرق همته وبالله المستعان وعليه تكلان dia kata masa dia cerita pasal lafaz makna lafaz Muhammad apa makna lafaz Muhammad dia kata kami telah asbahna hadal makna kami telah huraikan dengan dengan penuh kekenyangan. Masukkan kalau orang baca tu kenyang dah. Kami lafazkan dengan detail makna lafaz Muhammad pada kitab As-Salatu Wassalam alaihi sallallahu alaihi wasallam ada kitab lain yang dia pernah tulis sebelum ni dia kata sesungguhnya kami sebut di sini beberapa kalimat yang sikit saja yang mana sesuai dengan keadaan musafir iqtadad halul, halul musafir wa qalbihi Maksudnya dalam keadaan jiwanya yang yang letih, yang tak berapa nak kuat. Musafir, kan? Wa tafarruqu himmatihi. Dalam keadaan himmahnya tidak begitu tinggi. Maksudnya kan kita panggil berhemah, berhemah ni. Berhemah ni maksudnya bersemangat. Semangat pun tak apa nak ada ni. Wallahu wa billahi Allah Taala lah tempat minta tolong dan padanyalah kita bertawakal. So dalam kitab Zadul Ma'ad dia bagi tahu sendiri dia tulis kitab ni dalam keadaan dia sedang bermusafir dan di akhir-akhir setelah ilmu dia ilmu dia lengkap ataupun ilmu dia ranum ha baik sebab tu saya kata wallazi yabduli wallahu a'lam anna ta'lifa hadal kitab yakunu muta'akhiran yang zahir pada saya bila saya baca zadul ma'ad ditulis di zaman akhir maksudnya dekat-dekat di akhir-akhir hayat dia وذلك لأن الكتاب حافل بالمعلومات العلمية من السيرة والفقه واللغة والتوحيد واللطائف من التفسير والحديث kerana kalau baca kitab Zalul Ma'ad dia bukan kitab fiqh dia ada fiqh dia ada hadis dia ada tafsir dia ada lughah macam-macam ilmu dalam tu dia bawa syair-syair ada tauhid ada lataif tafsir ada hadis sedangkan dia ditulis waktu dia musafir ke Mekah bersama, dalam keadaan rujukan dia kurang ini menunjukkan bahawasanya zaman penulisan dia pada waktu ilmu dia sudah ranum. Ilmu Ibn Qayyim tu sudah hebat. Nak tahu ustaz hebat tak hebat? Masa musafir pergi tanya dia soalan macam-macam. Tengok dia boleh jawab tak boleh jawab? Kalau dia tak boleh jawab, nanti jap Saya tengok buku jap. Ha, maksudnya ilmu dia fisutur. La fisudur. Ilmu dia hanya dalam kitab je lah. Bukan dalam, bukan dalam dada dia kita bincang sikit pasal meteorologi Ibn dalam masa yang berbaki ni kita ada 15 minit lebih kurang dalam masa yang berbaki ni saya akan buka sekejap soal jawab sebelum kita rehat kejap untuk slot yang kedua slot yang kedua lebih heavy tuan-tuan rasa heavy ke? rasa berat ke? ok ke boring? boleh? Ha, saya takut saya seorang yang cakap tentang benda ustaz ni merepek tapi saya tak boleh nak bahasa kedah sangat saya orang perak Kan? jadi saya bahasa saya tu bahasa Perak sikitlah. Kalau tak faham tu minta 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 tanya nanti eh. Baik. Zadul Ma'ad dia ada empat jilid. Empat jilid ni cetakan lama. Cetakan baru lima jilid. Ha? Eh? Juzuk awal Ibn Qayyim menjelaskan tentang nasab Nabi. Keadaan Nabi yang khas dan ibadat Nabi. Itu jilid pertama. Siapa baca jilid pertama, dia akan dapati pertama tu bincang tentang nasab Nabi, Isteri Nabi Keadaan Nabi Ibadat Nabi macam mana Yang kedua Jilik yang kedua dan ketiga Ibn Qayyim khususkan untuk ibadat dan adat Dan sirah Nabi bersama dengan orang kafir Bincang tentang jihad dan perang Itu jilik yang kedua dan ketiga Dan rombongan-rombongan yang datang kepada Nabi Daripada luar Madinah Jumpa Nabi Itu jilik kedua dan ketiga So tisi saya Selain daripada jilid pertama, jilid kedua dan ketiga memang kena baca sungguh. Maksud Ustaz, takkan TCPHD tiga jilid je? Tak. Tiga jilid ni saya nak ambil metod Ibn Qayyim. Saya kena ambil metod Ibn Qayyim, saya nak banding dengan metod ulama' lain. So, kena baca kitab lain juga. Cuma, yang ni jadi base. Asas. Jadi asas, jadi saya ambil metodologi Ibn Qayyim berinteraksi dalam kitab sirah Jilid pertama, kedua dan ketiga Saya bandingkan dengan ulama' lain Banding dengan Bayhaqi, banding dengan Ibn Qasir, banding dengan Ibn Hazmin Banding dengan uh, apa ni, Ibn Abdul Bar, banding dengan Ibn Jauzi So kena baca lah Banding dengan Az-Zahabi, banding dengan Ibn Taimiyah. So banyak kitab yang kita kena tengok untuk buat perbandingan antara Ibn Qayyim dan ulama-ulama yang lain. Baik. Dan dia juga bincang tentang penyakit-penyakit jiwa dan badan. Macam mana nak membebaskan diri daripada penyakit. Macam mana cara nak ubati. Ha? Dia bincang tentang pakaian Nabi, makanan Nabi, cara minum Nabi. Itu yang kita, kita sebut tu dia bukan kitab fiqh semata. Dia campuran di antara fiqh, tauhid, campur dengan bahasa sikit, campur dengan suluk sikit, tasawuf sikit. So, siapa yang baca kitab Zadul Ma'ad, dia akan enjoy lah. Dia bukan kitab fiqh yang kita panggil. Dia bukan kitab fiqh semata. Dia ada sirah sikit. Dan dia bukan kitab sirah yang yang biasa-biasa. Kalau kita baca kitab sirah yang biasa-biasa zaman sebelum daripada Ibn Qayyim. Macam kita ambil kitab Ibn Abdul Bar Ad-Durar. Ataupun kita ambil kitab Ibn Kathir. Haan? Ataupun kita ambil kitab Ibn Hazmin, Jawami'ul Kalim. Bila kita baca kitab-kitab sirah sebelum daripada Ibnu Qayyim, kitab sirah tu dia bawa sanat, bawa cerita. Bawa sanat, bawa cerita. So macam boring sikit lah. Ibn Qayyim punya cara dia berbeza, nanti kita akan tengok. Insya Allah kita akan tengok. Ha? Eh? Baik. Ada pun juzuk yang keempat, dia bercerita tentang qadak Nabi. Dia bercerita sebab Nabi ni, walaupun Nabi, tapi dia juga hakim dekat Madinah. Dia hakim, dia ketua hakim. Jadi macam mana cara Nabi membuat proseding mahkamah dibincang dalam juzuk yang terakhir. Ya, ha, baik. Macam mana cara dia susun? Dia kata yaqisul kitab malamiha Ibn qayyim fi kulli kutubihi wa huwa yadhkurul hadithah awal waqi'ah min hadhihi thumma yastashadu 'alayha bin nusus. Cara dia menyusun maklumat, mula-mula dia akan cerita dulu hadisah. Dia akan cerita dulu apa yang berlaku dalam sirah. Apa yang dia nak cerita di sudut maklumat? Lepas tu baru dia bawa riwayat. Baru dia bawa hadis. Itu cara Ibn Qayyim. Dia cerita dulu, lepas tu baru dia bawa hadis. Dia bawa maklumat dulu, dia bawa hadis. Ini buktinya. Kalau ada perbezaan pandangan di kalangan para ulama, dia akan cuba tarjih. Dia akan cuba pilihan terbaik. Lepas tu dia bagi alasan. Kenapa aku pilih pandangan ni? Kerana pandangan satu lagi tidak begitu tepat. Satu, dua, tiga. Dia bagi alasan kenapa tak tepat. Okay. Kemudian dia juga memberi memberi isyarat tentang kalau ada hadis-hadis yang berbeza pandangan, berbeza lafaz dia akan bagi tahu. Muslim dengan Bukhari ada beza, dia akan bagi tahu. Tu yang saya kata hebat tau. Dia boleh hafal lafaz-lafaz hadis, ada perbezaan pada lafaz yang memberikan memberikan perbezaan pada hukum dia akan bagi. Dia akan bagi. Nanti kita akan tengok bila masuk slot yang kedua nanti insya-Allah. Baik. Keistimewaan pandangan Ibn Qayyim dalam kitab Zadul Ma'ad. Pertama, Sa'atul Tila Ibn Qayyim. Bila saya baca kitab Ibn Qayyim, saya dapati Ibn Qayyim mempunyai pandangan yang luas. Dia rujuk kitab-kitab yang yang banyak. Walaupun dalam keadaan dia bermusafir. So, sebab tu saya kata, dalam ni, dalam kitab Zadul Ma'ad, dia bawa kitab yang rare. Antaranya apa? Kitab yang kita jarang jumpa. Kita jarang dengar. Saya baca kan. Maghazi Musa bin Uqbah. Maghazi Abil Aswad. Maghazi Ibn A'idh. Maghazi Al-Waqidi. Tabaqat Ibn Sa'ad. Bahkan dia ambil riwayat. Dia rujuk juga kitab-kitab ulama' yang sezaman dengan dia. Yang sezaman dengan dia. Kitab-kitab ilmuwan yang sezaman dengan dia. dia. Dia berjaya tengok. Contohnya macam sirah Abdul Mu'min bin Khalaf Abdul Miyati. Dan kitab Uyunul Athar di Ibn Sayyidin Nas. Dia rujuk. Dia tengok dia tak hanya berpada dengan kitab-kitab turas yang ditulis sebelum dia. Sezaman dengan dia pun dia tengok. Baik. Bagusnya Ibn Qayyim ni. Masa dia berbincang tentang satu-satu isu, tuan-tuan. Terutama dalam bab-bab uh, ibadat dan sirah. Dia akan bawa riwayat-riwayat yang kadang-kadang kita pun tak perasan. Tapi cara dia tengok tu membuatkan kita rasa takjub. Saya bagi contoh Saya kata Keluasan Rujukan Ibn Qayyim ini Memberikan dia kudrah Memberikan dia kemampuan Untuk Menghubungkaitkan perkara Ataupun riwayat yang mempunyai kaitan Walaupun kaitan itu tak begitu jelas sangat Saya bagi contoh Ulama' berbeza pendapat Tentang Bilakah disyariatkan solat khauf. Pernah tahu solat khauf? Solat waktu perang. Kan dia solat waktu perang ni dia beza sikit. buat beberapa saf, saf pertama rukuk, saf kedua Relax Saf sampai habis satu rakaat yang belakang pula sambung. Yang yang dah rukuk dah sujud tadi tunggu. So solat khauf ni dia ada pensyariatan yang khas disebut dalam Quran pun dan disebut dalam beberapa hadis. Jadi ulama bincang bila berlakunya. Ada yang kata begini, ada yang kata begitu. Ibn Qayyim dia tak bincang yang tu. Dia nak bincang perang Zatul Riqa' ni berlaku bila? Dia bawa riwayat tentang salat khauf masa bincang tentang bila perang Zatul Riqa' berlaku. Ada ulama' kata dia berlaku pada tahun keempat hijrah Ada ulama' kata dia berlaku pada tahun Kelima hijrah Eh sorry ah, Lebih kurang tu lah Eh sorry bukan lima Lepas pada tu lagi Ada orang kata dia berlaku pada tahun keempat Ada yang kata dia berlaku lepas tahun ketujuh hmm. So jauh kan dia punya tu Tempoh dia tu ini apa kaitan nak bawa solat khauf? Dia bawa riwayat solat khauf. Kerana dia kata, buktinya, Nabi tidak pernah solat khauf di perang khandak. Perang khandak berlaku bila? Hmm, huh, tak ingat dah. Perang khandak tahun kelima. Hijrah. Pasal apa? Dia kata Nabi tak solat khauf di perang khandak. Sebab apa tak salat khauf? Sebab Nabi qada di salat khauf. Eh, di perang Khandaq. Nabi kata syaghaluna anis salah. Orang kafir telah menyebabkan kami meninggalkan salat. Nabi tak salat. Nabi qada salat Zuhur, kan? Eh? Kalau boleh salat khauf dah tentu Nabi salat khauf sebab salat khauf boleh waktu perang pun. Maksudnya salat khauf pensyariatan dia belum turun waktu perang Khandaq. Khandaq tahun kelima. So pendapat yang kata Zatul Rekah pada tahun keempat tu tak betul eh. Sebab dalam per... Riwayat Salat Zatul Rekah Nabi salat khuf Menunjukkan mesti berlaku selepas Selepas tu So kita pun tengok macam Mula-mula macam tak ada kaitan Apa pula bawa riwayat-riwayat ni Rupanya dia nak tunjuk Satu benda yang kita tak ta pernah perasan Tu hebatnya Ibn Qayyim ha, Tu hebatnya Ibn Qayyim Baik Yang kedua, keistimewaan yang kedua Ibn Qayyim ini dia istiqlal birai. Dia mempunyai pandangan dia yang tersendiri, dia bebas. Walaupun dia Hambali, tetapi dia tak semua dia tak semua pandangan dia ambil daripada Hambali. Ada beberapa perkara yang dia kita boleh kata dia ni tak sama dengan Hambali. Tengok. Uh, kalau dia berdepan dengan khilaf para ulama dia akan bawa dalil kedua-dua mazhab lepas tu dia akan pilih mana yang terbaik sekadar yang dia mampu Bukanlah kita kena setuju dengan dia dalam semua benda tapi dia akan bawa dia akan tarjih di antara contoh dia dia berbeza dengan mazhab bukan hambali je majoriti mazhab dia berbeza dengan majoriti mazhab dalam masalah solat duha tentang solat duha apa hukum Hah, eh? Sunnah kan? Eh? Sunnah solat duha ni bila? Hari-hari ke hari tertentu? Hah? Eh? Hari-hari? Boleh tak solat duha hari-hari? Eh, tuan-tuan confused ni eh? <laughs> Boleh lah Cuma Nabi tak solat hari-hari kata Aisyah kata masabahan Nabi sabahatad duhaqat. Nabi tak solat hari-hari. Sebab Nabi takut Aisyah kata Nabi takut jadi wajib macam sama macam tarawih juga. Riwayat yang kata Nabi tak pernah solat duha ni oleh Aisyah ni telah dijadikan Ibn Qayyim sebagai antara bukti yang mengatakan dia kata solat duha ni bukan sunnah tiada hari. Dia bawa pula riwayat daripada Khalid Ibn Walid dengan mengatakan salat duha ni hanya dilakukan bila mana Nabi berjaya membuka satu-satu negeri. Maka dia kata salat duha ni bukan salat duha yang difahami oleh majoriti ulama' ni. Tapi salat duha ni adalah salat yang Nabi salat dan sahabat dia salat bila berjaya membuka mana-mana negeri yang dipanggil sebagai salatul fatah wa salatul syukur. Bila kita berjaya buka satu negeri, Islam berjaya buka satu negeri yang kafir. Masa pembukaan kota Mekah, Nabi solat duha di rumah Umar ni. Eh, habis tu, yang Nabi pesan kat Abu Zar dengan Abu Hurairah suruh solat duha tu. Dia kata yang tu Nabi pesan kat dua orang tu, sebab dua orang tu suka solat witir. Kadang-kadang terlepas solat witir, ganti dengan solat duha. So, dia berbeza pendapat dengan majoriti ulama' lah masalah ni. Cuma saya tak setuju dengan pandangan dia. Saya tak setuju kerana solat duha ni memang dilakukan bahkan di zaman Ibn Umar pun dah dilakukan oleh orang ramai. Bukan solat fatah. Jadi Ibn Qayyim dalam masalah ni kita beza pendapat dengan dia. Tapi nak katakan dia tidak terikat dengan dia tak ikat diri dia dengan mana-mana mazhab. Dia tengok mana satu riwayat-riwayat yang boleh yang kuat pada pandangan dia. Tapi ya lah biasalah dia ulama dia bukan dia mesti ada silap kan. Okey. Dan yang ketiga, yang ni yang kita akan bincang dalam selat yang akan datang, selat akan datang, masa dia berbicara tentang sirah, dia tidak hanya berbicara tentang riwayat, tak bercerita tentang sanat. Dia tengok sanad sanat dan dia tengok matan. Dia tengok silsilah perawi. Kalau da'if pada sanat, dia akan tolak. Kalau terlalu da'if. Dia tengok juga pada matan. Dia tengok juga pada teks. Kalau hadis tu sanat dia sahih, tapi teks dia ada problem, dia akan tolak. Walaupun riwayat tu datang dalam sahih Muslim. Dia tolak. Kalau teks ini bermasalah. Sebab tu saya kata, orang yang baca Zadul Ma'ad, dia akan enjoy lah. Dia akan enjoy tengok. Perbahasan akademik yang yang sangat mendalam. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Kita ada lebih kurang dalam 3 minit ke 5 minit. Kalau ada soalan, pembetulan, kritikan. Kalau tuan-tuan nak kritik, boleh. Kalau saya tersalah sebut di mana-mana. Saya open untuk untuk menerima teguran, tak ada masalah Ada soalan? Tuan-tuan, kalau mungkin segan nak tanya Saya ingatkan siap-siap Tulis atas ketah lah kalau segan Nanti bagi kat urus dia, nanti urus dia bagi kat saya ha, Kalau ada soalan lah Kalau suka nak tanya direct, boleh tanya Dia kata ustaz nak tanya pusat ustaz, baru slot pertama Baru pener engine ni kan Jadi kalau tak ada soalan, saya Ada, ada soalan Saya asal Asal dia dilahirkan di Damsyik Di Zura Sebab tu dia digelar Az-Zura'i Pada tahun 69 Satu hijrah Meninggal pada tahun 751 hijrah Maksudnya dia ulama' kurun ke berapa? Dia lahir 691 Hujung-hujung kurun ke tujuh. So dia nak ambil masa nak jadi ulama tu mesti ambil masa takkan lahir lahir tahu jadi ulama kan. So dia ambil masa untuk belajar apa semua dia ulama kurun ke-8. Dan dia meninggal pada pertengahan kurun ke-8 751 Hijrah. Inilah dia Ibnu Qayyim. Jadi kenapa Ibnu Qayyim menjadi kontroversi? Dia jadi kontroversi sebab dia pada zaman tu dia melawan arus. Kerana zaman tu akidah Asy'ariyah adalah akidah yang dominan. Terutama di Damsyik. Sama macam Ibn Taymiyah Dia lawan golongan yang Bukan lawan Dia berbeza pendapat dengan Sesuatu yang dipanggil sebagai establishment Tuan-tuan tengok saya hari ni Kontroversi tak? Ha? Agak kontroversi lah Sebab saya berbeza pendapat dengan mainstream Tapi kalau tuan-tuan lambungkan pandangan saya Di peringkat dunia Tuan-tuan pergi baca kitab-kitab ulama' level dunia Pergi Saudi Tuan-tuan tengok pandangan mereka. Tuan-tuan pergi Jordan, tuan-tuan tengok pandangan mereka. Apa yang saya bawa tidaklah begitu ganjil pada dia orang. Kerana dia orang biasa dengar. Sebab tu masa saya duduk di Jordan, masa saya buat PhD, inilah laras bahasa saya. Tapi orang-orang di Jordan relax aja, Bagi je si sijil. Tak ada dia kata sesak ni. Jangan bagi sijil kat dia. Tak. Sijil cemerlang lagi. <laughs> Menunjukkan dia orang, dia orang tak ada masalah. Sebab University of Jordan, dia bukan hanya ada ulama' Hambali, Salafi, dia ada juga Ash'ari. Tapi perbahasan tu perbahasan yang sehat. Ni ilmu. Ada orang ikut metodologi ni, ada orang ikut metodologi tu. Jadi Ibn Qayyim ni dia jadi kontroversi sebab dia berbeza dengan mainstream zaman tu. Jadi ramailah ulama-ulama tak setuju dengan dia tapi tak bermakna dia, sesat. Kalau dia sesat takkan lagi orang dok kaji pasal pemikiran dia. Orang dok angkat dia Ibn Kathir dok puji dia kalau dia ada masalah la akidah ada orang kata dia kafir. Kalau dia masalah lah akidah, takkanlah Ibn Qasir nak puji. Puji-puji lepas tu tak bagi tahu kesilapan. Tak boleh. Ibn Hajar pun puji dia. Walaupun Ibn Hajar tu syafi'i. Puji dia. Dan tak adalah kritikan tapi kritikan tu bukan kritikan yang sampai nak, nak jadikan dia sesat. Seperti mana Ibn Hajar dan ulama-ulama lain mengkritik pandangan-pandangan Jaham bin Safwan, pandangan Jahmiyah, pandangan-pandangan ahli bid'ah ah yang lain, macam Syiah dan seumpamanya. Tak dia masih lagi dalam daerah Ahlus Sunnah Wal Jamaah. Jadi saya saya eh, ada soalan untuk kelas. Oh, ah, kenapa saya ambil Zadul Ma'ad sebagai tesis? Sebenarnya pertamanya saya kat, saya punya PhD. Sistem pengajian di Jordan ni kami ada subjek. Saya ada 10 subjek yang saya kena ambil untuk sebelum saya kena menulis tesis. Kalau kat Malaysia kebanyakan universiti nak buat PhD bagi tajuk, defend proposal Lulus, terus menulis kan? Tak ada kelas. Kami di Jordan, kami guna sistem US. Masuk-masuk belajar PhD, kena ambil subjek. 10 subjek. Cuma saya ni, asal bukan bidang hadis. Sebab degree saya bukan hadis. Degree saya syariah. Usul fiqh. Jadi saya ambil master pun di UIA ada beberapa subjek di UIA yang tak ada di Jordan. ada ada beberapa subjek di master Jordan tak ada di UIA saya tak ambil. So saya kena ambil empat subjek tambahan, subjek master. So saya kena ambil empat belas subjek. Sepuluh campur empat, empat belas subjek. Satu semester boleh ambil hanya tiga subjek. Saya try ambil empat, tak larat. Kerana kerja banyak. Kerja banyak, kena banyak kitab. Habis sepuluh subjek tu, empat belas subjek saya dah habis, saya kena masuk examination. Comprehensive examination. Dia akan, dia bagi empat puluh enam kitab, senarai. Dia kata baca empat puluh enam kitab ni dalam masa sebulan, ada periksa dua paper. Lulus 70 markah, lulus baru boleh tulis tesis. Kitab yang dia bagi itu bukan kitab kecil-kecil. Fathul Bari dua jilid kena baca. Ibn Abdul Bar dalam kitab dia At-Tamhid dua jilid kena baca. Sunan Daraqutni dua jilid kena baca. So banyaklah kitab-kitab tu 46. So kita kena habiskan lulus markah 70 baru baru boleh menulis proposal. Baru boleh menulis proposal. Jadi dan nak nak semak kertas soalan tu setiap satu soalan ada tiga pecahan setiap tiga tiga tiga, tiga, tiga pecahan kan satu pecahan le, jawab dalam satu paper asing-asing berasingan sebab satu paper akan disemak oleh satu orang profesor satu pecahan tu seorang profesor semak pecahan ni profesor tu semak pecahan ni profesor tu semak so markah-markah tu dia ada 9 pecahan so lebih kurang dalam 18 pecahan sebab ada dua paper selang seminggu So, 18 profesor yang akan menilai. 18 profesor bagi markah, kumpul, kumpul, kumpul. Tengok markah berapa jumlah. 70 layak untuk untuk menulis tesis. Tak lulus, dia bagi satu lagi peluang. Tak lulus juga, bye-bye. Balik, kemas beg. Awak tak layak dapat PhD. Ini Jordan punya sistem. So, masa saya menulis, masa ada subjek tu, ada satu subjek yang saya kena ambil, nama dia Dirasat Filmaghazi Wasiyar satu subjek dalam PhD di Jordan, kajian terhadap maghazi, riwayat-riwayat perang dan siar riwayat-riwayat sirah. Jadi masa berbicara ataupun berbincang dalam kelas tentang buku-buku sirah, guru saya bagi tahu dia kata Rozaimi, saya nak awak buat satu assignment. Assignment berkenaan dengan riwayat-riwayat sirah yang bercanggah. Sebab riwayat sirah ni ada bercanggah. Yang ni bercanggah dengan yang ni Ni bercanggah dengan yang ni So saya nak awak kaji Riwayat-riwayat sirah yang bercanggah Saya kata boleh Tapi doktor dalam masa 4 bulan Satu sem nak tulis Satu assignment yang Menyeluruh yang besar Menjadi problem lah Bagilah saya satu kitab Paling tidak saya base di situ Lepas tu baru saya buat perbandingan Dia kata awak pergi baca Zadul Ma'at Awak pergi baca Zadul Ma'at Profesor saya saya ingat lagi nama dia Profesor Dr. Sultan Al-Aqailah. Orang Jordan. Saya pun pergi. Tengok kitab Zadul Ma'at. Saya buat satu assignment. Riwayat-riwayat bercanggah dalam sirah Nabawiyah. Masa saya buat, buat tu, saya baca Zadul Ma'at. Tapi saya, masa assignment tu saya baca jilid tiga je. Saya baca, saya kata, eh, bagaimana ni? Eh. Yang mana sebelum tu saya baca Zadul Ma'at tak habis. Baca sikit-sikit je -sikit lah. Bila saya baca jilid 3 sampai habis, saya kata macam, bagus Zadul Ma'ad ni. Eh. Banyak pandangan-pandangan Ibn Qayyim yang boleh untuk dikaji semula. Boleh untuk dijadikan tesis. Lepas saya tulis, saya punya assignment, kami punya kelas, PhD, dia bukan macam macam ni. Pensyarah cakap, yang lain diam. Dalam kelas PhD, pensyarah diam, yang lain cakap. Pensyarah panggil nama je, okey, engkau. Engkau, So bila sampai minggu ketujuh, hantar assignment. Setiap orang pakai hantar dan kami bila hantar kelas PhD hadis tak ramai di Jordan. Paling ramai 10 orang. Saya hantar tu, setiap kawan-kawan yang hantar bila nak hantar assignment tu dia kena buat kopi untuk kawan-kawan dia dan pensyarah. So bila saya hantar saya kena buat kopi untuk kawan-kawan. Kawan-kawan hantar dia kena buat kopi untuk saya. So saya pun hantar. Bila saya hantar, orang pertama hantar, saya bagi pada kawan-kawan yang lain. Ni saya punya assignment. Pencarah pun dapat, okay, dia kata, minggu depan Rozaimi punya assignment. Semua pakat baca, kritik. Saya pun macam, okay lah, benda tu biasa lah di universiti Jordan. Jadi bila saya berbahas dengan minggu depannya tu, saya berbahas dengan pencarah. Pencarah tu kata, bagus kau punya tulisan ni. Adalah beberapa kritikan yang orang kata ini tak sesuai. Itu biasalah. Tapi dia kata, bagus, ini boleh buat thesis PhD. Dia cakap kat saya macam tu. Itu tahun 2 saya di Jordan. Jadi bila dia cakap macam tu Saya pun macam benda tu terlekat kat jiwa lah Saya kata Saya nak buat Tapi masa tahun kedua tu Saya tak nampak lagi macam mana nak mengembangkan tajuk tu Sebab saya rasa saya dah bincang habis dah Dalam riwayat muta'aridah tu saya dah bincang habis dah Ada 40 muka surat Takkan TCPHD 40 muka surat Mesti paling tidak 200 muka surat kan Jadi saya simpan tajuk tu dalam jiwa saya saya membaca Zaluma'at daripada jilid pertama sampai jilid kelima, saya dapati, oh, ada benda lagi yang saya perlu kembangkan, saya jadikan tajuk saya punya assignment tu satu bab. Bab ketiga, bincang pasal riwayat Muta'aridah. Saya besarkan tajuk, saya kata, saya nak bincang tentang metodologi Ibn Qayyim dalam berinteraksi dengan riwayat-riwayat sirah. Dan insya Allah pada slot yang kedua nanti, saya akan bincang bab kedua daripada tesis saya. Yang telah pun diterbitkan dalam jurnal Uh, jurnal di UKM. Uh, yang telah pun diterbitkan dalam jurnal di UKM. Dan sebahagian daripada dia saya dah terbitkan di, eh, uh, saya dah bentangkan di seminar antarabangsa yang dibuat di di Universiti Islam Patani baru ni. Uh, Universiti Islam Patani. Jadi, nanti kita akan tengok dalam surat yang kedua insya Allah. Macam mana cara Ibn Qayyim menilai, berinteraksi untuk menilai riwayat sirah. Nak evaluate, nak menilai kesahihan riwayat sirah. kita akan tengok insya Allah. والله أعلم أني أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته